Welcome back to Fifa channel. Ini channel namanya Fifa Super Vision. Ini apa dia kita? Apa dia baru enggak apa sudah nunggu real lah bulan ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadirin enggak? Dah pareng ya? Vandirchi. Itu nama yang awal ni apa? Ini hero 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 apa? Ama anjing macam apa? Ya. Kirkan dah. Ya anjing macam. Naik ke kapal itu. Saya kirkan lah. Naik ke anjing kapal itu. Cuma cula. Eh. Makin bete mati kata. Ah. Bukan cula. Atik mana lagi? Atik mana lagi? Kau mudiah tu. Angkut dia anda mulu sekata itu sih. Awalnya. Bos dah. Naik ke anjing kapal itu. Ama kuti naik. Kuti naik. Kau dia orang mana terdiri. Naik tu boleh, mama kasi lagi. Naik tu boleh. Mampu ikut mana? Atau nak kadi ke? Kunci dulu kau dia untuk naik naik. Ama ni ye, kita kan ikut la. Ama, nak kau dia mana? Bayi mau kau. Risa, pula mampu. Pinari kau dia orang mana? Atau le? Kau ni nak apa? Eh, kau ni nak apa ni? Ada apa pun kau ni? Mana yang ni? Biar susu pun kita. Oh, enggak, rendu beri um. Mati, mati. Kita cuti mudik cuni, mudik kau ni. Cuti tak kau ni? Ah, saya lagi macam orang macam tu. Iksa kora. Umbar enggak. Iman telah tahu. Kita macam mana? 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 Bobo, 3, 2, 1. Bike speed is good. What? Pata yang orang ini mini pana, pata SK zebra. Ada speed apa on bike ni? Ini nolat tu. Ini le lampu kau ni anda ibat tadi rom. Ini awak ni mana lah? Anak boy ada kemudian mati dengan kita ni mah. Musi ini amount apa dia new amount lah. New amount na apa tu? Enam amount. Ini dah tu sih dah curu. Ada cara amount apa? Ada tu beli amount. Ada tu beli amount. Ada empoyo amount. Deh empoyo amount ada tu kuda. Sini ada tu la lagi kau. Kau dah fee nanti curu. Dia ingin urut bak sendiri. Beri kita. Alat kerja saya sebelah telur kita. Kita lagi angkat. Anggela bom dia deh, mana anggela tahu la? Si pound ambil.
அஞ்சி மேல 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 போய் மேல நான் உன்ன சொல்றேன் தப்ப நினைச்சுக்காத உனக்கு 1000 நேம் வந்து நீ என்ன பண்ணுவ நான் அலக் வாங்குவேன் அலக் வாங்கிட்டு ஜெர்க்கி 6 பேக் இத வாங்குவியா நீ பெஞ்ச் நாளையோ நான் பெஞ்ச்லாம் அலக் வாங்குறேன் அதுக்கு அப்புறமா நான் காசு கேக்க பார்த்தம இங்கே இருக்க அந்த அந்த எடுத்துக்கோமா அங்க போயிட்டு கத்தி வச்சுட்டு வர மாட்டேன் கத்தி கழட்டி போட்டுருவேன் அப்பதான் கஷ்டமா இருக்கு இந்த போன்ல விளையாடுறேன் போட்டுருவேன் என்ன போட்டாங்க அடுத்து அங்கிட்ட ஒரு எனிமி இருக்கான் அவனே போட்டாங்க கரைந்து இருக்கு